السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له. ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ونصلي ونسلم على هذا النبي الكريم سيدنا ومولانا محمد. وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أيها المؤمنون اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون مسلمين و مسلمات ونمدان لرحمة الله سبحانه وتعالى داخل الصبح حديث عن ابن عباس رضي الله عنه قال ان ضمادا قدم مكه وكان من ازل شنوءه وكان يرقي من هذه الريح فسمع سفهاء من اهل مكه يقولون إن محمدا مجنون فقال لو أني رأيت هذا الرجل لعل الله يشفيه على يدي فهل لك قال فلقيه فقال: يا محمد إني أرقي من هذه الريح وإن الله يشفي على يدي من شاء فهل لك؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الحمد لله نحمده ونستعينه. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله أما بعد قال فقال أعد أليّ اعن علي كلماتك هؤلاء فاعادهن عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاث مرات قال فقال لقد سمعت قول الكهنه وقول السحره وقول الشعراء فما سمعت مثل كلماتك هؤلاء ولقد بلغنا ناعوس البحر قال فقال هات يدك ابايعك على الاسلام قال فبايعه فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وعلى قومك؟ قال: وعلى قومي. قال: فبعث رسول الله صلى الله عليه وسلم سريه فمروا بقومه. فقال صاحب السريه للجيش: هل اصبتم من هؤلاء شيئا؟ فقال الرجل من القوم اصبت منهم مطهرة، فقال ردوها فان هؤلاء قوم الضمان او كما قال حديث صحيح روايه امام مسلم بدر ابن عباس رضي الله عنهما ابن عباس ataupun عبد الله بن عباس رضي الله عنهما sepupu Nabi. Pak dia Al-Abbas dengan bapa Nabi Abdullah, dua beradik. Dia wafat tahun 68. Tahun 68 hijrah. Wafat ibnu Abbas ini. Dia cerita satu satu kisah. Dia kata, Anna Zimadan Makkah. Kata dia ada satu orang, nama dia Zimad bot mim alif dal dhimat dhimat ni satu hari dia mai ke Mekah wa kana min ardi shanuah dan tengok yang kata riwayat hadis ni dia dia go detail dia kata satu orang nama dhimat dia ni satu hari sudah mai Mekah dia terang siapa dia dhimat ni dia kata dhimat ini dia daripada Bani Azdin Nama satu suku Kita tak rajin dengar Nama Bani, ha, Bani Azdin ni kita tak rajin dengar Tetapi mereka ni adalah satu suku ataupun satu puak yang besar sebenarnya mereka ni asal Yaman Bani Azdin mereka ni asal daripada Yaman kemudiannya mereka ni berpecah di merata tempat. Depa sampai di Madinah, depa sampai di Syam, di Syria, depa mata tempat depa ni sampai. Dan depa ni adalah suku asal kepada Aus dan Khazraj. Ha ni kita selalu dengar. Di Madinah ada dua puak besar, satu Bani Aus, satu Bani Khazraj. Bila Nabi hijrah Mekah ke Madinah, di antara benda mola Nabi buat ialah nabi jadikan aus dan khazraj yang selama ni duk berperang duk bergaduh ni nabi bagi depani jadi sedara. aus dan khazraj aus dan khazraj ini asal-asalnya daripada satu bani iaitu bani Azdin. jadi yang ketadrimat tadi ni dia daripada Ha'asainu, daripada bani Azdin. Daripada ni juga daripada suku syanuah tu biasa dengar perkataan syanuah di mana kita dengar Syanu'ah ni cerita Nabi sallallahu alaihi wasallam sewaktu Isra dan Mi'raj. Waktu Nabi duduk di Hijr di tepi Kaabah tu, waktu Nabi duduk di situ, Nabi diperlihatkan wajah nabi-nabi lain. Di antara yang diperlihatkan kepada Nabi ialah Nabi Musa alaihi salam nabi nampak nabi visualize nabi nampak yang kata rupa Nabi Musa ni macam mana Allah bagi Nabi nampak Allah bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam nampak Nabi Isa Allah Subhanahu wa taala bagi Nabi nampak Nabi Ibrahim alaihi salam nabi nampak Nabi cerita balik kepada ni, kepada sahabat-sahabat. Nabi kata apa? Aku diperlihatkan Nabi Musa. Nabi Musa itu Nabi kata, Rajul Dharbun Ja'dun Ka'annahu Min Rijali Shanu'ah. Nabi sebut dalam cerita Isra' Mi'raj. Nabi kata Allah bagi aku nampak yang kata muka Nabi Nabi Musa ni macam mana. Nabi Musa ni Rajul Dharbun. Dia satu orang lelaki-lelaki yang bertubuh tegak. Nabi Musa ni. Ja'dun. Ja Nabi Musa ni rambutnya kerinting. Nabi describe balik benda ni kepada sahabat-sahabat ni. Allah bagi aku nampak Nabi Musa yang aku duk habang kat hampa. Ada satu Nabi nama dia Musa. Dia berhadapan dengan Fir'aun. Cerita Musa ni cukup banyak dalam Quran. Nabi duk cerita. Nabi kata Allah bagi aku nampak yang kata muka Nabi Musa ni macam mana. Nabi Musa ni badan dia tegap, rambut dia rintin. Ka'annahu min rijali syanu'ah. Nabi kata, kalau aku nak cerita ke apa, fizikal Nabi Musa ni, lebih kurang bani syanu'ah, Nabi sebut. Ha, ah syanu'ah ni. So, mereka ni, syanu'ah ni juga daripada suku Azdin. Daripada keturunan Zimat yang main ke Mekah ni. Dia kata hadis ni tuan-tuan, Masya Allah. Orang-orang yang belajar bidang hadis ni daripada bachelor sampai master's degree sampai PhD... Lepas mengaji benda ni sampai sampai lumat. Lepas tahu benda-benda ni sampai ke very single benda yang ada dalam ilmu hadis ni, dia belajar. Baik, balik kepada hadis ni. Ibnu Abbas ataupun Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, sepupu Nabi ni, dia cerita satu hari satu budak muda nama dia Dhimat. Dia ni mai ke Mekah. Dia ni daripada suku Azdin ataupun Syanu'ah. Maknanya depa ni jenis badan tegap tapi tubuh tidak terlalu besar, tidak terlalu kecil. Badan dia sedang-sedang tapi steady. Ini Bani Azrin atau Bani Shanoa Wa kana yarqi min hadhihi rih Kelebihan yang ada kepada budak yang bernama Zimat ni kepada dia ni satu orang yang pandai jampi, yarqi ruqyah. Dan benda dengar perkataan ruqyah? Yes. Yang kata berimat ni, dia ni kelebihan dia, dia apa dia? Dia pandai jampi orang. Especially, min hadhihirrih. Orang yang kena jenis penyakit gangguan. Gangguan. Benda ni ada tak ada tuan-tuan? Ada. Gangguan. Jadi tak ketahuan pasal apa? Pasal gangguan. Dia nampak macam-macam. Tapi dia nampak main dekat dia ni. Gigi tajam, mata merah ada tanduk dua. Tapi sebelah dah patah. Dia nampak macam ni. Orang lain tak nampak, kita tak nampak, tapi dia ni dia pergi nampak benda ni. Saya ada satu kawan dulu, ustaz. Allah yarham, <tuk> dia meninggal dah. Duduk pada batas ni dulu. Dia cerita kat saya, dia kata, Ina abang dah entar dia, dia tanya, tak nak, tak tahu lah. Betul tak betul benda ni. Tak apa dia? Dia kata, duduk nampak pelik-pelik. Dia kata, tak dengar lah satu hari tu balik dia kata bawa kereta tu 12 lebih dia tengok ni nak main misteri Nusantara 12 lebih dia kata boleh rasa dia kata ada benda tumpang belakang dia lumayan cakap macam ni kan so, dia kata okay lah apa itu sampai di rumah dia kata nak pak kereta anak tak masuk tu lah rumah pasal so, tahu dah, dia akan ikut cerita ni saya benda macam ni bukan saya tak percaya saya percaya tapi saya tak layan dia tak nak pusing rumah tu pusing rumah pusing sekali memang dia ikut dia tanda. masuk orang kedua buang baju buah tebu dia lah dia ikut dia lah main orang ketiga dia kata pi belah tepi rumah tu ada tanam pokok pisang apa sikit dia kata anda pegang batang merah rembah dia lah Cerita serius dia, dia cerita serius kita ni duk nak tergelak duk tahanlah. Ambai kata Tamir Merah dia kata, terpelonok pi kat padu buat pisang tu dia kata, tanduk patah sebelah dia kata. Sat ada jadilah macam cerita kau pula dia Kita tidak menafikan wujud benda ni pasal apa? Pasal Quran hadis cerita wujud depa ni. So kita tak minat dan kita pun tak mau layan. Macam ni macam cerita hampir sembang dengan orang yang minat benda ni. Kan? Kita nak tanya orang entahlah betul ke tak tahu. Tak. tak tahu. Kita kata benda ni tak tahu kalau cakap pun mohong. Pi tanya orang yang reti. Tak kata dia. Dak ada yang percaya dak benda ni? Apa tak percayanya Quran cerita. Kewujudan depa ni Quran cerita, hadis Nabi cerita. Malam ni kita jumpa pula ayat ni. Dia kata wa dan adalah adhimat tadi ni yarqi min hadhihi rih dia ni dia boleh jampi orang yang kena jenis penyakit-penyakit rih ni maksud dia angin. Dia kena gangguan yang berpunca daripada benda-benda macam ni angin. Fa sami'a sufaha min ahli Makkah yaqulun. <tinyetopan> Hadis ni kata apa? Dhimat ni dia dia mai di Mekah, dia dengar geng-geng sufaha. Tonton kuliah bulan lepas kita dah sebut dah tentang as-sufaha, golongan safih golongan yang tak tahu nak urus harta sendiri. Sehingga mereka ni terpaksa dilantik satu trustee untuk nak jaga harta mereka. Mereka ni golongan safih ataupun plural dia sufaha. Sufaha ni maksud dia orang bodoh. Orang bodoh. Hadis ni kata apa? فَسَمِعَ سُفَهَا أَمِنْ أَهْلِ مَكَّهِ يَقُولُونَ Ada satu kumpulan orang-orang bodoh di Mekah ni. Orang bodoh di Mekah ni. Mereka duduk bersembang, mereka duduk bercakap. Dia kata inna Muhammad dan Majnun di Mekah ni. Perlu cerita pasal Nabi Muhammad, dia kata inna Muhammad dan sesungguhnya Muhammad ni dia ni betul-betul Majnun. Majnun maksud apa? Mereng. Gila. Yang kata Laila Majnun. Kan dia gila dekat Laila ni. Majnun, junun daripada kata junun gila, majnun orang gila. So orang Mekah yang tak percaya Nabi Muhammad, tak beriman dengan apa yang Nabi Muhammad bawa, tak mau ikut Nabi Muhammad, depa kata Muhammad majnun. Depa kata Muhammad ni gila, sewel, mereng. Zimat ni, dia mai pada tempat lain, dia mai ke Mekah, dia dengar cerita pasal Muhammad dan orang-orang yang ada di Mekah kata Muhammad ni gila. Faqala kata Zimat ni, "Law anni ra'aitu hadha rajul la'alla Allah yashfihi 'ala ala yadayya." Eh dia kata kalau lah aku boleh jumpa dengan Muhammad yang hangpa kata gila ni. Kalau lah aku boleh jumpa dengan dia, aku rasa aku boleh berubat dia bagi beri lega. Berimat ni, dia tak tahu lagi, dia tak pernah tengok Nabi Muhammad ni. Dengar orang cerita, orang duk cerita. cerita ni tuan tunt macam kita lah. Orang cerita pasal kita, kalau dia kawan kita, dia kata bagus Eh? Pergi jumpa kawan yang memang duk tak suka kat kita, sebut-sebut nama kita, dengan dia hantam, dengan dia ludah, dengan dia pijak, dengan apa, -apa. dia kata ni tak boleh pakai ni orang, orang dia lah. Nabi Muhammad pun sama kalau pi jumpa Sayyidina Abu Bakar ni dia lah yang kata Nabi Muhammad pi jumpa Abu Jahal dia kata ni tak boleh pakai gila. Beriman mai daripada Long mai ke Mekah pi jumpa geng hak tak suka Nabi, hak tak mau beriman dengan Nabi. So bila tanya pasal Nabi Muhammad dia kata Muhammad majnun. Beriman tak tahu kepala ikong, dia dengar, "Uh, oh, dia kata tak apalah, eh aku kalau boleh jumpa dengan Muhammad ni, orang duk sembang nama dia ni merata dah." Tapi kesianlah dia gila. Kalau aku jumpa dia, dia kata, eh, dia kata boleh eh, dia kata. Takat-takat nak berubah orang gila ni kerja aku. Dia kata, dia kata apa? Dia kata, la'alla Allah ala yadayya. Mudah-mudahan dia ni baik dengan tangan aku ni. Qal, kata ibnu Abbas, falakiyahu. Allah bagi rezeki kat dia. Dia jumpa dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni zimat ni. Jumpa dengan Nabi. Faqala kata dhimani ya Muhammad inni arqi min hadhihi ar-rih. Bila orang kata dia ni lah Muhammad yang duk cerita tu dia tengok Nabi. Dia pun pergi terus dekat Nabi dia kata ya Muhammad dia kata saya boleh jampi orang yang sakit. Kalau kata hang sakit aku boleh jampi. Dia kata dekat Nabi. Wa inna Allah yashfi ala yadi man syaa. Ah. Dia kata Allah dah bagi sembuh dengan tanganku ni orang Siapa yang Allah kehendaki baik-baik dengan tangan aku ni. Dia kata. Fahad Dia tanya Nabi. So macam mana? Mau aku try. Dia nak berubat. Dia kata Muhammad gila ni. Berimat ni nak berubat. Dia tak jahat tu. Dia tak tahu apa. Dia pun kata Muhammad gila. Ah, dia nak berubat. Kesian. Dia kata hang nama besar. Dia kata orang ikut hang pun ramai. Jadi kalau betul gila. Mari kita settle bang gila ni. Dia kata lagu tu. Dia kata dekat Nabi, fahalak. Maksudnya macam mana? Nak ke? Try? Bagi saya berubat tengok. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi jawab kat dia, Nabi kata, innal hamdalillah. Nabi kata, sesungguhnya segala puji-pujian itu bagi Allah. Nahmaduhu wa nasta'inuh. Yang kita puji Allah ni sahabih-habih puji dan kepada Allah lah kita minta tolong. Man yahdihillahu fala mudillalah. Siapa yang Allah nak bagi hidayah, dia tak akan sesat. Wa man yudlil fala hadiyalah. Tapi siapa yang Allah nak sesatkan dia, tak ada siapa boleh bagi petunjuk kat dia. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharikalah. Dan aku nak saksi tidak ada tuhan melainkan Allah dan dialah tuhan yang esa, tidak ada sekutu baginya wa anna muhammadan abduhu wa dan sesungguhnya Muhammad dia sendiri nabi ini hamba Allah dan rasul kepada Allah subhanahu wa taala amma ba dia kata dia kata lagu tu qal kata ibnu abbas faqala ai alayya kalimatika haula ni zimat ni yang kata nak tolong berubat nabi yang kata Muhammad gila ni bila dia dengar ungkapan dari ni bila nabi kata innal hamdalillah nahmaduhu wa nastainu macam kita duk baca mukadimah kuliah ni dia dengar tu apa yang nabi sebut innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuh من يهده فلا مضل له ومن فلا dia dengar susunan perkataan yang Nabi sebut tu dia jadi terpegun zimat ni dia jadi terpegun dia kata dekat Nabi dia kata a'in alayya kalimatika haula dia kata Muhammad boleh ulang tak kata tadi tu Muhammad boleh repeat tak فأعادهن عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاث مرات نبي الله ثلاث كلي إن الحمد لله نحمده ونستعينه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله نبي الله dan Nabi ulang tiga kali. Qal kata Ibnu Abbas Faqala, qala kata laqad sami'tu qawla al-kahana wa qawla as-sahara wa qawla ash-shu'ara fa ma sami'tu mithla kalimatika haula bima kata aku duk dengar macam-macam dah perkataan sama ada perkataan bomo ataupun perkataan asy-syu'ara ahli-ahli syair ataupun as-sahara perkataan ahli sihir Ucapan-ucapan depan -ucapan ni aku dah dengar macam-macam dah. Tapi aku tak pernah dengar macam ni punya sedap. Ungkapan kata-kata yang sedap macam ni. Macam kita tuan-tuan, kita bukan kerti bahasa Arab pun. Tapi bila kena orang yang kari, yang baca Quran sedap ni, bila dia baca, dia jerap masuk dalam hati kita. Bila kita bukan kerti pun bahasa Arab. Pasal apa tuan-tuan? pasal i'jaz ataupun mu'jizah yang ada pada Quran itu dia masuklah hati kita kita dengar orang baca surat bang tak sedap juga tu tapi kita dengar orang baca Quran ni dia satu macam punya rasa dekat kita ini kan pula ungkapan kata-kata ini dikata oleh Nabi SAW. Masya Allah. Masuk dalam hati berimat ni. Dia terlupa dah cerita dia nak jampi Nabi Muhammad. Dia terlupa dah cerita orang kata Nabi Muhammad majnun. Gila semua dia dah tak ingat dia. Dia kata dekat Nabi apa dia? Dia kata aku duk dengar macam-macam perkataan dah. Yang keluar daripada mulut Tok Bomo. Yang keluar daripada mulut Ahli Sihir. Yang keluar daripada mulut Asyara. Daripada orang-orang yang menjadi penyair. Aku dah dengar macam-macam dah. Tapi hak ni ni lain macam dia kata. Tiga kali Nabi ulang. Dia keluar di mulut dia, Masya Allah, aku tidak pernah dengar macam ni. Walakad balagna na'usal bahr. Aku ni, dia kata bukan orang jenis duduk dalam kampung tak keluar. Aku ni keluar sampai lautan dah aku harungi. Dia kata aku ni bukan jenis duduk, duduk bawah tepurung. Bukan duduk dalam kampung aja. Aku ni bukan sahaja duduk merantau. Bahkan aku dah naik kapal belah lautan pergi ke negara jauh. Aku dah pergi dah. Tapi macam ni punya sedap, aku tak nak dengar muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Qal kata Ibnu Abbas faqala kata Dhimah Hati yadak ubayyaka 'ala al-Islam. Terus dia kata dekat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dia kata tuan tuan hulung mai tangan tuan saya nak bai'ah untuk masuk Islam. Tak payah cakap banyak dan tengok Allah Subhanahu wa taala bila satu orang ni hati bersih Allah bagi Manusia ni kalau dia mencari kebenaran Allah bagi. Nihayat hak akan datang. Malam ni tak ada yang baca ayat ni, Allah akan cerita ni. Cerita orang dapat hidayah ni. Orang macam mana yang Allah mudah bagi hidayah, orang macam mana yang Allah tak bagi hidayah masuklah hati dia. Selagi mana orang itu dia nak mencari kebenaran, Allah akan buka hati dia untuk dapat kebenaran. Tapi kalau dia daripada da awal dia tak ada ingat nak cari kebenaran, dia ingat nak lawan Islam. Dia tidak akan dapat hidayah Allah subhanahu wa ta'ala Manusia apabila dia lapangkan hati dia Dia ikhlaskan hati dia Yang dia nak ialah kebenaran Allah akan bagi ke dia Ziman dia tak ada apa ingat tak elok dalam hati dia Dia tak ada ingat Bila dia dengar-dengar macam tu, Tak ada cakap banyak Dia kata huluk main tangan Tuan, tuan bagi main tangan tuan Saya nak bayangah untuk masuk Islam Qal kata Ibn Abbas Fabayahu maka dia pun bai'ah dengan nabi sallallahu alaihi wasallam asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan rasulullah terus mengucap jadi islam. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala qaumik Nabi kata dekat dia zimat Islam ni bukan untuk hang seorang untuk kaum hang juga. Nabi kata dekat dia. Dia ni mai daripada apa? daripada Bani Azdin satu bani besar yang asal Yaman ni daripada berpecah ada yang pergi ke Syria ada yang sampai ke Madinah ada merata dunia dah dia ni sampai dia mempunyai satu kelompok yang besar Nabi kata dekat dia hang jangan ambil Islam daripada aku ni habuan hang seorang tapi hang make sure benda ni sampai kepada kaum hang semua khal kata dhimat wa ala qawmi yes dia kata saya akan sampaikan Islam ni kepada kaum saya dia kata Qal kata Ibnu Abbas, fa ba'atha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sariya. Ibnu Abbas kata tak lama selepas itu Nabi ada hantar satu pasukan tentera kecil. Sariya ni tentera kecil. Hantar untuk pergi satu tempat. Fa marru bi Pasukan tentera yang Nabi hantar ni ada lalu kawasan kampung yang dhimat ni duduk. Daripada lalu situ. Faqala qala sahibus sariyah lil jaysh bila lalu kampung yang berimak duduk ni lepas, ketua tentera yang Nabi hantar ni kata dekat dekat tentera yang ada bawah dia. Hal asabtum min ha'ulai syai'an. Bila lepas aja daripada kampung berimak, ketua tentera ni tanya. Ni sahabat-sahabat Nabi ni. Tadi masa kita singgah kampung tadi ni, adakah siapa-siapa terambil apa-apa di kampung tu? Adakah siapa-siapa pergi -siapa ambil apa-apa di kampung tu? Faqala rajul min al-qaum salah seorang daripada tentera ni kata asabtu minhum mitharah. Saya ada ambil, saya ambil mitharah. Apa nak kata mitharah ni perkataan tentu belajar fiqh fik taharah. Taharah ni maksud dia apa? Kebersihan bersuci. Mitharah ni barang yang digunakan untuk cuci. Deterjen, sabun apa macam tu. Dia panggil mitharah. Dia kata tadi Masa di kampung tu Saya ada ambil satu mitarah Ada ambil satu barang cuci Sabun lah kita kata Saya ada ambil seketui sabun Fakal Kata te pa ketua tentera ni Dia kata Ruduha Hampir hantar balik Dia kata Walau hampir itu satu benda Tak ada nilai Tak ada harga Tak ada apa Ruduha Hampir hantar balik Dia kata fa'inna ula'i qawmu dhimat Dia kata Karena itu Adalah kampung dhimat dia pernah mai Mekah jumpa Nabi masuk Islam di tangan Nabi. Ini kampung dia. Oleh kerana dia diberi kemuliaan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita tak boleh ambil apa hak depa punya. Walau yang, yang ambil itu benda kecil sabun, hang pi hantar balik dia kata, fa inna haula'i qaum dhiman. Kerana depa adalah kaum kepada dhiman tadi ni. Hadis itu hadis sahih riwayat Imam Muslim muslimin dan muslimah yang dirahmati Allah sekalian. Pengajaran satu hidayah petunjuk ni ini kerja Allah. Allah nak bagi kat siapa itu kerja dia. Bukan mudah tuan-tuan. Nabi nak bagi hidayah kepada Pak Menakan tak lepas. Allah tak izin. Ada orang Allah bagi kat dia. Dia tak usah sangat-sangat pun. Dia cuma buka hati dia untuk kebenaran dia. Allah bagi. Hidayah itu satu anugerah Allah yang tak ternilai harga dia. Satu. Yang kedua kadang-kadang satu benda simple saja. Boleh jadi satu turning point dalam hidup sesetengah orang. Benda very simple. Tapi bagi orang yang tertentu, Allah jadikan benda simple tu perubahan dalam hidup dia. Satu orang, dia tak ada apa-apa. Dia bukan orang Islam. Tapi dia dia jenis fikir. Hari ni ramai bagi tahu kata adik-beradik dia meninggal. Tengok umur baru 35 meninggal. Dia fikir. Is tak pernah dengar kata dia sakit. Tak tahu mai habaq mati. Selang dua hari orang mai habaq pula member satu kelas dengan dia pula meninggal. Ditanya depa awak dia sakit apa? Dia berkata tak sakit apa, tidur. Pagi bini nak gerak bangkit sembahyang tengok tak ada dah. Benda tu dia duk fikir. Dia fikir, "Eh macam mana ni? Dia kata ni mudah dengan tak ada sakit apa macam mana boleh mati?" Dia dulu fikir. Dia fikir. fikir, fikir. Dia pergi step yang kedua. Dia pergi step yang kedua dia fikir lagi. Dia kata kalau hidup ni semata-mata hidup, makan, minum, cari kerja, cari duit sikit sebanyak sampai hari mati, dia kata, "Eh tak menasabah Allah bagi orang muda mati, orang bagi Allah bagi orang sihat mati." Dia dulu fikir benda tu. Benda sikit tu aja. Tapi ramai orang tak fikir, tapi dia fikir. Akhirnya dia main kepada satu kesimpulan dia, dia. kata cerita hidup ni bukan cerita setakat kita hidup, kita kerja, kita cari duit, kita menikah, kita bagi makan anak bini. Bukan tak tak tu saja. Dia kata ni mesti ada cerita ni, mesti ada mesti ada satu Tuhan yang doa tok benda ni semua. Dalam tempoh hidup kita diuji, kita ditengok kesabaran kita tahu mana, keikhlasan kita dalam nak buat kebaikan macam mana. Dia duk fikir Kerana tu, Allah jadikan satu turning point. Berubah hidup dia. Dia start nak pergi cari Islam. Dia start dia ambil buku bacaan tentang Islam. Dia baca, baca, baca. Dalam buku tu pula duk kut ayat Quran, duk kut hadis. Dia langkah setapak lagi. Dia pergi cari Quran terjemahan. Dia baca. Dia baca, dia baca. Dia duk masuk lah hati dia. Duk masuk, duk masuk, duk masuk. Kena hadis pula. Buka buku hadis pula. Duk baca, duk baca. Zaman lah pula ada. Internet masuk YouTube. Tengok ni speaker orang hadap cakap di peringkat dengar mufti meng duk cakap pasal Islam, duk dengar Ahmad Didat dulu cakap pasal Islam, dengar Dr Zakir Naik cakap pasal Islam. Duk masuk dalam hati dia. Lepas itu dia main kacau. Dia mai kacau dia jadi fikir tak sudah dan sebagainya. Dia kata hat ni kot yang aku duk cari tak jumpa selama ni. Masuk Islam. Manusia ada yang jadi macam tu. Benda kecil bagi kita Tiba-tiba dia jadi satu besar bagi dia sampai mengubah agama dia. Pengajaran yang ketiga, pengulangan boleh memberi satu impak pada hati seseorang. Dia ni tadi tujuan dia apa? Dia nak berubat Nabi. Pasal dia kata Nabi gila. Tiba-tiba Nabi kata, Innalhamdulillah, Nahmaduhu wa nasta'inu. Dia dengar. Dia kata, boleh tak repeat balik? Nabi bila? ulang lagi sekali. Innalhamdulillah, Nahmaduhu wa nasta'inu. Ulang lagi. Dia duduk masuk. Impact pada hati dia. Pengulangan itu boleh memberi impact pada diri dia. Saya kita nanti baca dalam tafsir saya lagi cerita pasti ulang ni saja. Yang keempat, dia kata orang Islam wajib memelihara nyawa dan juga maruh saudara seagama. Bila rombongan tentera tadi di kawasan Zimat, Zimat sudah masuk Islam. Ketua tentera kata ada siapa-siapa ambil apa-apakah di kawasan rimak tadi? Seorang ni kata ada saya ambil satu sabun pergi bagi balik. Pasal apa? Pasal itu kawasan rimak. Rimak sudah jadi orang Islam. Kita tidak boleh ambil hak dia secara salah. Dan balik. Islam memelihara nyawa, maruah, harga diri, harta dan sebagainya milik sedara seagama. Mudah-mudahan mukadimah itu memberi manfaat kepada kita insya-Allah kita menggunakan tafsir nur ihsan jilid 2. Muka surat 335. Muka surat 335 kita masih lagi dalam tafsir surah Isra. Muka surat 335 a'udzubillahi minasyaitonir Afa رَبُّكُمْ rabbukum وَاتَّخَذَ مِنَ الْمَلَائِكَةِ <تِعِنَثَة> minal malaikati Kita semua ayat tu. Ayat 40 daripada surah Al-Isra. Maka adakah menentu ataupun diman akan kamu oleh Tuhan kamu itu dengan anak laki-laki? Dan ambil ia, yakni ambil Allah daripada malaikat itu anak perempuan bagi dirinya, yakni dengan sangka kamu. Yang ni musyrikin kata malaikat tu anak perempuan Allah. Jangan kamu sangka yang demikian itu. Maha suci Allah daripada anak dan ibu bapa. Dalam ayat ni Allah nak kata apa? Allah nak kata kapiak musyrikin makkah. Okay. Dia pun tak mahu anak perempuan. Dalam masyarakat jahiliah makkah dulu, dia tak mau anak perempuan bila dapat anak perempuan ni Allah duka cita Aib bagi keluarga maka jadilah yang dikatakan bunuh anak perempuan hidup hidup bini mengandung hari bini lahirkan anak bidan keluar main habang kata hang dapat anak perempuan menyala muka ni tak mau anak perempuan ni tak mau Dia mau anak lelaki laki, -laki ya. Kalau mereka pun tak berkenan anak perempuan, macam mana hampa boleh kata Allah ada malaikat dan malaikat tu anak perempuan Allah. Benda hampa tak suka, hampa kata Allah punya. Adakah macam ni? Ha, itu Quran nak kata macam tu. Hampa sendiri tak mau kalau dapat anak perempuan tak mau tiba-tiba hampa -tiba kata Allah Tuhan Rabbul Alamin ada anak perempuan dan Allah jadikan anak perempuan ni jadi malaikat. Apa punya orang? Quran menemplak depan ni macam tu. Pasal apa? Pasal dia pun percaya kata malaikat tu anak perempuan Tuhan. Macam mana hampa ni? Benda hampa tak suka, hampa pibuh kat Tuhan. Itu yang ayat tu nak beritahu. Baik. So, dia kata apa? Maha suci Allah daripada anak dan ada ibu bapa. Innakum latakuluna kawlan azimah. Bahawasanya kamu sungguh berkata kamu akan perkataan yang besar dosa dengan tidak sandarkan dengan sandarkan anak kepada Allah bukan kata menyandarkan anak kepada Allah depa kata Allah ada anak perempuan lagi teruk kata Allah ada anak pun dah salah besar dah pi kata Allah ada anak perempuan Dia depa tak mau tu depa kata ada ke Allah apa punya hangpa ni Tuhan kata hangpa sudah buat satu salah besar satu dosa yang besar tuan tengok dalam surah Maryam ayat 88 sampai ayat 92 Tuhan kata apa وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا ما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا صدق الله العَظِيمُ surah Maryam ni di antara surah yang baca sedap. Walaupun kita suara tak sedap, bila baca surah Maryam, kita berasa macam sedap. Kita rasa lah orang dengar tak sedap juga. Tapi kita bila baca surah Maryam ni, dia punya rhythm dia tu. Dia punya rhythm, dia punya... Dia sedap. Dia sedap. Kita yang baca tak sedap ni pun, kita perasan macam sedap. Itu ha, yang kata kelebihan surah Maryam. Balik saya sebelum tidur, sahaja buka lu tengok Quran surah Maryam tu, try baca tengok. Oh, kita nanti kata apa? Oh, sedap semua. Bukan surah kita sedap. Ayat tu, surah tu sedap. Kan? Okay. Apa Tuhan kata dalam surah Maryam ni? Tuhan kata, waqalu dan berkata. Orang-orang kapiak ni. Dia kata, itakhadar rahman waladah. Dia pakai dia pakai dakwa, dia pakai kata, Tuhan ar-Rahman itu ada anak. Dia berkata Tuhan ada anak. Laqad ji'tum ji syai'an idda. Tuhan kata sesungguhnya depa ni sudah buat satu yang sangat mungkar, benda yang sangat salah. Tuhan qul huwallahu ahad. Allah Tuhan yang esa. Dia satu ya, dia tak perlu siapa-siapa. Dia tak perlu bini, dia tak perlu anak, dia tak perlu family, dia tak perlu siapa-siapa. Allah Tuhan yang esa. Dia kontrol semua ni, dia saja yang kontrol. Dia tak share dengan siapa-siapa. Kuasa dia, dia tak share dengan siapa-siapa. Dan dia pun tak mau orang kata dia ada share dengan siapa-siapa. Dia tak mau. Bilal mempunyai akidah yang cukup hebat. Akidah dia apa dia? Allahu Ahad. Itu ya. Amin bubuh lah batu besar mana pun atas dada dia. Yang lah dia di tengah padang pasir panas macam mana pun. Mulut dia kata apa? Allahu Ahad. Itu akidah yang dimiliki oleh Bilal bin Rabah dan juga para sahabat Nabi Ridwanullah alaihim ajma'i lainnya. So, siapa yang kata Allah ada anak ke, Allah ada bini ke, Allah ada mak ke, Allah ada pak ke, laqad ji'tum syai'an iddah. Sesungguhnya hampa ni sudah buat satu mungkar, satu salah yang besar takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hada. Tuhan kata hampa dok kata Tuhan ada anak, hampa dok kata Tuhan ada bini, hampa dok kata Tuhan ada mak, hampa dok kata, kata Tuhan ada ayah ni, hampa dok kata tu, kata-kata hampa tu hampir-hampir menyebabkan langit pecah. Tuhan kata. Langit, bukit, bukau, gunung, ganang, bumi ni makhluk Allah. Mereka tahu kebesaran Allah. Bila manusia pi bercakap sesuatu yang bercanggah dengan hak sebenar, marah langit ni, Tuhan kata apa? Langit ni bila dengar manusia dok kata Allah ada anak ni, marah dia ni sampai macam nak pecah langit tu. Orang kalau dia marah dia keram, tapi dia tak buang keram dia, dia ketak tu kan? Dia keram dia ketak daripada kepala sampai kaki. Dia ketak. Dia duduk geram. Tapi dia tak keluarkan geram dia. Dia boleh ketak. Dia Demikian langit. Dia marah bila orang duduk kata Allah ni ada isteri, ada anak, ada. Langit ni ketak ni macam nak pecah langit. Siapa kata? Tuhan kata. Watan syakul ardu. Bumi ni macam nak terbelah. Bila dengar manusia duduk kata Tuhan ada associate, ada sekutu, ada anak, ada bumi ni macam nak terbelah. Watakhirul jibalu hadda dan juga bukit bukau yang kukuh ni macam nak runtuh bila dengar manusia kata Tuhan ada anak. tuan yang Quran kata ni dia duk jadi lah ni. Ada tak ada golongan yang berdakwa Tuhan ada anak apa semua ada tak ada? Ada dengan kerana tu, saya cakap di masjid mana baru ni, berdua keluar video dia kata apa, nature is angry, dia kata Kembali lagi pergi dekat youtube, type ada yang dia masuk di dia kata mother, nature, angry nature ni apa dia ni, bagi orang putih lah bagi orang putih ni semua nature, dia kata tanah, air, api angin, bukit, bukau, gunung, ganang ni semua nature, dia kata Lani nature ni angry, marah. Sama tak dengan ayat ni duk kata ni? Yang kata langit ni macam nak pecah, bumi ni macam nak terbelah, gunung macam nak runtuh. Ni maksud dia apa? Angry. Angry. Pasal apa? Marah makhluk-makhluk besar ni apabila mendengar manusia yang kerdil yang halus ni duk challenge Allah duk kata Allah ada anak angry ni sampai jadi apa jadi landslide tanah runtuh Bukit pejai, tiba-tiba runtuh main highway, tutup, tak boleh lalu. Ayah jadi apa? Daripada duduk tengok ayah laut, habis-habis sangat ombak lagu dia, tiba-tiba dia temuk naik, dia jadi tsunami. Angry. Api jadi apa? Tuan-tuan, dah -tuan, seminggu dua ni, jadi di mana? Amazon. Amazon jadi apa tuan-tuan? Kebakaran yang tidak boleh kontrol. Amazon ini di mana? Amerika. Tak boleh kontrol. Ini bukan first time. Dulu jadi di mana? Di Israel. Israel kena dah. Hutan dia terbakar. Israel yang begitu hebat dari segi sains dan teknologi, tak boleh kontrol kebakaran ni. Tak boleh kontrol. Saya pergi balik, masuk YouTube type. Amazon Rainforest. Ni, kebakaran ni dah masuk hari yang ke-20 lebih dah kereta duk lalu ni duk lalu kereta duk lalu duk nampak api duk menyala dia sampai jadi Allahu Akbar tak boleh buat apa dia ambil live video dalam kereta mak ayah duk ada dengan anak kecil duk menjerit tirik. duk tengok api duk terbang mai ke arah kereta daripada duk lalu dekat highway ni kebakaran hutan yang tidak boleh kontrol muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian angin ribut itu tu saya cakap lah rupa biji rumah itu, bumbung kita dia pergi bumbung orang lain angin ribut tu baru kena ribah dengan ekok angin kuat ekok bukan taufan bukan apa lagi baru kena ribah sikit dalam kabut tu lah orang putih ni bila dia tengok keadaan macam ni jadi dia kata apa dia kata nature mother nature is angry siapa marah sebenarnya Allah subhanahu wa ta'ala marah. Allah tunjuk kemurkaan dia melalui benda-benda ni semua. Benda yang kecil-kecil kita boleh buat kawan. Tanah kita boleh cangkui, buat kebun. Kita tengok ayam kita boleh guna buat masak minum, boleh minum, boleh jurih pokok dan sebagainya. Api yang kita boleh duk guna, duk masak angin yang kita boleh duk pasang kipas bagi keluar. Benda ni, bila dia marah, dia sudah jadi lain. Allah subhanahu wa ta'ala Tuhan maha kuasa. Rupa-rupanya Allah sudah sebut benda ni di dalam Al-Quran surah Maryam ayat 88 sampai 92. Balik lagi saja tengok sebelum tidur. Betul tak betul apa yang Quran duk kata yang kita duk belajar di masjid ni. So, dia bagi tahu kat kita di situ dia kata apa? Dia kata Allah Subhanahu wa taala telah buat mai satu benda ni. Pasal pasal qaulan azimah. Pasal hangpa sudah ucap satu benda yang salah besar bila hangpa kata Tuhan ada anak. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa laqad sarrafna fi al Qur'an liyadhakkaru." Dan sungguh telah telah kami itu bukan telah kamu, lain kita itu telah kamu. Laqad sarrafna, na maksudnya kami. Dan sesungguhnya telah kami nyata ataupun kami ulang-ulang pada dalam itu Quran daripada misal, daripada wa'id, yang ini ancaman dan daripada wa'ad dan janji-janji baik. Tuhan kata apa? Dalam Quran kami repeat benda-benda yang tertentu. Ini nak cerita aku. metodologi agama, metodologi Quran, metodologi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Metodologi ni maksud dia apa? kaedah. Quran repeat. Quran repeat. Berapa banyak repeat yang ditunjuk oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam Quran dekat kita semua. Tuan-tuan tengok apa surah Ar-Rahman misalnya. Surah Ar-Rahman, surah popular. Perkataan apa tu yang Allah repeat sampai berpuluh kali? Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Dalam surah Ar-Rahman saja berapa kali itu hari ini? 31 kali. Satu surah. Allah sebut sikit, dia sebut. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Allah sebut-sebut-sebut benda lain, dia ulang. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Dia sebut satu, dia ulang. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Dalam surah Ar-Rahman saja, Allah Subhanahu wa taala repeat tu fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban 31 kali dalam satu surah. Adakah Allah lupa dia dah sebut dah dia sebut pula? Adakah Allah ingat umat Islam ni benar sampai nak kena ulang sebut sampai 31 kali dalam satu surah? No. Ini kaedah. Kaedah apa? Bila benda tu penting, bila benda tu important, benda tu diulang emphasize, diulang penekanan dia berkali-kali. Apa maksud? Fabi ayi ada irabiku matukaziban. Apa maksud dia? Maksud dia nekmat Tuhan hak mana yang hampa nak dustakan? Punya banyak nekmat Allah bagi ke hampa, hampa nak deny, hampa nak nafikan, hampa nak dustakan nekmat Tuhan. Apa ni hampa ni? Allah bagi dekat hampa Islam. Itu nikmat paling besar. Tanpa Islam tak masuk syurga sampai bila-bila. Siapa dapat Islam, dia dapat nikmat paling besar dalam dunia. Tidak cukup Allah bagi dekat kita Islam, Allah bagi dekat kita iman. Kita bukan sahaja Islam dengan mengucap asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah bukan tak itu sahaja Allah masuk iman dalam hati kita. Dengan Islam yang ada kat kita, kita nak belajar Quran, kita nak belajar hadis, kita nak praktis apa yang kita belajar dalam Quran dan hadis. Itu iman Allah bagi dalam hati kita. Kita sudah ada Islam, kita ada iman, kita ada kekuatan untuk nak buat apa yang Islam suruh. Allah bagi sehat, Allah bagi segak, Allah bagi rezeki, Allah bagi udara bersih, kita duduk hirup hari-hari. Allah bagi family, Allah bagi sahabat, Allah bagi rumah, Allah bagi ketenangan, Allah bagi kat kita keamanan duduk. Allah bagi kat kita kejayaan yang kita dapat hari-hari, kita berjaya, anak-anak kita berjaya. Allah bagi makan, Allah bagi minum, Allah bagi duit ringgit, Allah bagi kemewahan. Apa lagi yang hampa tak mau terima Islam ni? Allahu Akbar. Tentu kalau kita ambil pen tulis apa yang Allah bagi kat kita, tulis, tulis, tulis. Kerim dakwat pen tu. Tak habis tulis yang Allah bagi kat kita. Seribu ni'mat Allah bagi kat kita, satu dia tarik daripada kita. Kita duduk sebuah satu tulah. Kita tak nampak ni yang Allah bagi seribu kat kita. Allah bagi kat kita sehat 60 tahun. Baru sekali Allah bagi kita sakit. Dua ulang abang kata Allah bagi aku sakit. 60 tahun hang tak pernah sakit, apa benar hang ni hang nak dustakan apa? Surah Ar-Rahman Tuhan buat mai, "Fabi ayi ala rabbikum tukadziban?" Apa lagi nikmat yang hangpa nak dustakan? Tuhan tanya. Dia tanya, dia tanya, dia tanya dalam satu surah Ar-Rahman 31 kali Allah tanya. Itu pengulangan yang Allah Subhanahu wa taala sebut dalam Al-Quran. امشوا حديث رواية من ابن عمر رضي الله عنهما لي سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يحدث حديثا لو لم أسمعه إلا مرة أو مرتين حتى عد سبع مرات ولكني سمعته أكثر من ذلك سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول كان الكفل من بني اسرائيل لا يتورع من ذنب عمله فاتته امراه فاعطاها ستين دينارا على ان يطاها فلما قعد منها مقعد الرجل من امراته ارعدت وبكت فقال ما يبكيك ااكرهتك قالت لا ولكنه عمل ما عملته قط وما حملني عليه إلا الحاجه فقال تفعلين انت هذا وما فعلت اذهبي فهي لك وقال لا والله لا اعصي لا اعصي الله بعدها ابدا فمات من ليلته فَأَصْبَحَ مَكْتُوبًا عَلَى بَابِهِ إِنَّ اللَّهَ قَدْ غَفَرَ لِلْكِفْلِ أو كما قال hadis riwayat Imam Al-Tirmizi. Hadis ini hadis Hassan. Cerita pengulangan. Abdullah bin Umar bin Al-Khattab, anak Sidina Umar. Dia wafat tahun 73. Tahun 73 Hijrah. Wafat Abdullah bin Umar ni. Hebat tuan-tuan. Yang kata Abdullah bin Umar ataupun Ibnu Umar ni hebat. Dia di antara rawi hadis yang terkenal. Ha? Ibnu Umar ni rawi hadis terkenal. Dia riwayat hadis dalam sahih Bukhari saja 790 buah hadis. Yang kata Abdullah bin Umar bin Al-Khattab dalam Bukhari saja riwayat dia ada 790 buah hadis. Dalam Muslim ada 567 hadis. Total Bukhari Muslim saja 1357 hadis riwayat Ibn Umar saja. Belum lagi cerita dalam hadis Ibu, Abu Daud, At-Tirmizi, Ibn Majah, An-Nasai, Ad-Darimi, Musnad Imam Ahmad, Imam Malik, Muwatta' Mal, ribu-ribu hadis dia riwayat Abdullah bin Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu. Dia cerita hadis ini. Kata dia sami'tu Nabiya sallallahu alaihi wasallam yuhaddithu hadithan. Ibnu Umar kata dia orang duk cakap hadis ni. Dia kata apa? Dia kata aku pernah dengar Nabi sallallahu alaihi wasallam cerita satu hadis dia kata kat kami. Laulam asma'hu illa marrah aw marratain hatta 'adda sab'a marrat walakinni sami'tuhu akthar min dhalik. Dia kata hadis ni ni, ni aku nak abang ni, hadis ni ni aku bukan dengar marah, bukan sekali. Maratain, bukan dua kali. Sabah marat, bukan tujuh kali. Nabi repeat hadis yang sama kat aku ni. Bukan sekali, bukan dua kali, bukan tujuh kali. Walakin ni sami'atuhu aksar min zalik. Dia kata aku dengar lebih daripada tujuh kali. Nabi ulang hadis ni. Aku tak lupa lagi. Aku duk ingat lagi Nabi Habak. Nabi Habak pula. Nabi Habak pula. Nabi Habak pula. Aksar min zalik. Lebih daripada tujuh kali. Nabi duk ulang Habak hadis ni. Ni hadis yang dia nak cerita ni. Maksud dia apa tuan-tuan? Pengulangan ni Nabi buat tak? Nabi buat. Kan? Pada Ustaz Samsuri suka ulang. Kan? Eh, dari Habak lah tadi. Dari Habak buang masa. Dia ni. Dah tuan-tuan. Ini kaedah. Kaedah ni Allah pakai dalam Quran. Nabi SAW pakai di kalangan sahabat-sahabat dia. Benda important, benda penting perlu diulang. Begitu. Baik. Dia kata apa? Dia kata aku dengar Nabi sallallahu alaihi wasallam cerita kan al-kiflu min bani Israel. Ada satu budak lelaki-lelaki ni. Al-kiflu ni macam-macam terjemahan dia apa. Senang kita kata satu budak lelaki-lelaki. Ada kata dia ni ni apa tukang jaga, ada kata macam-macam. Al-Kiflu ni. Dia ni satu budak muda daripada kalangan Bani Israel. La yatawarra' min zanbin amilah. Dia ni jenis kaki membujuk lalu melentang patah. Maksud dia apa? Dia tak ada pantang larang dalam hidup dia. Dia main belah ya. Maksud dia apa? Dia tak ada haram halai. Ya. Dia bagi dia semua halai. La yatawarra' Dia ni tak ada satu warang dalam diri dia. Min zanbin daripada apa-apa dosa. Amilah dia buat semua. Makna kata kaki ini kasar tak kasar tuan? Kasar tuan, tuan kaki ini. Dia tak ada pantang dia. Dia ni. Satu hari Nabi kata, فَأَتَتْهُمْ رَأَةٌ فَأَعْطَاهَا سِتِّي نَدِيرٌ دِنَارًا عَلَىٰ أَنْ يَطَعَهَا Satu hari dia pergi jumpa satu perempuan. Dia nampak perempuan ni segak, cantik. Dia pergi jumpa. Dia pergi lepas 60 dinar kat perempuan ni. Dia ajak berzina dengan dia. Dia jenis membujuk lalu melintang patah ni. Dia tengok, dia berkenan, dia tak kira hang anak orang ke, hang bini orang ke, hang siapa ke, aku berkenan kan. Tapi, dia umpan duit dia, 60 dinar, dia bagi, ala an yata'aha. Dia ajak berzina. Falamma qa'ada minha rajul min imra'atih. Apabila al-kiflu ni duduk atas badan perempuan ni, macam macam satu laki-laki duduk atas badan bini. <tuh> Tuh, abang, tu hadis abang lalu tu. Makna kata boleh berlaku zina anytime lah. Dia dah duduk. Ar'adat wa bakat. Tiba-tiba perempuan hmm. ni, perempuan yang ambil duit dia 60 dinar tadi ni, tiba-tiba ar'adat adat pada dia. Ketak. ketak. Wa bakat. Dia menangis dia sungguh-sungguh. Ni. Faqal Al-Kiflu, budak Bani Israel ni. Dia tengok perempuan ni macam ni, dia tanya. Ma yubki. Eh, dia kata hang teriak pasal apa? apa? Kata. Akrah tuk. Aku paksa hang dia kata. Aku paksa ke ni sampai teriak-teriak macam diri ni? Aku ajak hang elok-elok, aku bagi duit ke hang? Aku bukan paksa hang. Kalau tak mau, mak tak mau. Lebih kurang macam tu. Jadi kaki ni, dia la ya tawarra. <laughs> dia tak ada peduli dia, dia membujuk lalu melentang patah. Dia bagi duit dia jadi, ni, kata jadi. Jadi perempuan ni ketak sambil menangis. Dia kata, eh, hang menangis pasal apa? Dia kata, aku paksa hang ke? Itu ulang tu. Ada yang nak ulang, ulang. Ulang. Kan? Ha? Kalat, jawab budak perempuan ni, la. Dia kata, dah. You tak paksa ai. Ha. Badan cakap tu. No. La. Dia kata, dah. Dia kata, you tak paksa saya. Walakinahu amal ma'amiltuhu qat. Dia kata, cuma aku tak nak buat benda ni. Dia kata, aku tak nak buat ni benda macam ni. Buat tak pernah, ingat nak buat pun tak pernah. Dia kata, wa ma hamalani alaihi illa hajah. Aku terpaksa pasal aku dalam hajah. Aku perlu duit. Tuan, orang susah tu tuan, tuan. Baca cerita minggu lepas ke beberapa hari lepas. Budak Kelantan gua musang nak masuk USM tak ada duit tu. Baca tak? Berapa orang masuk duit ke dia? Tak ada. Itu yang kita kita. Budak Kelantan, adik-beradik dia ada berapa kat 10 orang ke apa ke adik-beradik 7-8 orang. Dia anak nombor 3, nombor 1 dengan nombor 2, abang kakak ke apa, -apa tu dah masuk dah. Masuk UITM, masuk apa semua. Dia anak nombor 3. Dia dapat USM. Nak kena bayar, pendaftaran 1,000 pahatih. Duit tak ada gelut duk tolong mak ayah ni pi duk cari petai di hutan duk jual. Pasal apa? Saya nak buat duit pendaftaran, nak main masuk USM. Nampak tak dan, nampak tak dan dah nak dapat 1400 tu tak dan tuan-tuan. Buat email hantar dekat USM, habaq kata dia tak upaya dia kata dia tak boleh dapat minta tangguh. Boleh tak? USM standard biasa, prosedur biasa dia jawab tak boleh. Tak daftar kira tolak. Standardnya format. Jadi siapa kata tak tahu satu orang suruh masuk cerita dia ni. Dalam Facebook masuk sana masuk sini masuk orang pakai simpati bagi account number orang pakai ni nombor kontak orang bagi semua orang pakai telefon tanya betul ke apa-apa semua orang pakai duk tolong. Adun kawasan tu pun pakai pi jumpa dia kemudian pejabat apa NGO lah apa pakai pi jumpa dan dia buat, satu kenyataan dia kata cukup alhamdulillah duit untuk daftar seribu bahtia dah cukup dah dia kata budak jujur ni kalau tak jujur dia tak cukup lah jujur dia perlu seribu pakti dan dia dah dapat seribu pakti dia abang cukup dah tuan kita nak tahu jujur tak jujur tu tuan tu. dia abang cukup dah dia dah untuk abang masuk cukup dah Masya Allah orang susah tuan tuan kita tak pernah teringat bila kita Allah tak pernah bagi susah macam tu kita tak faham susah macam mana bila kita tak pernah susah macam tu dia ni Allah bagi dia susah ni hak perempuan yang kita ada baca ni dia kata dia wa ma hamalani illa aku tak mau buat ni benda terkutuk ni aku tak mau buat tapi aku aku dalam keperluan aku ada ada hajat besar aku perlu duit dalam syarah cerita kata pak dia sakit dia perlu duit untuk nak ubat pak dia tak tak jalan dah nak cari duit tak tahu dah nak buat macam mana tiba-tiba mai syekh al kiflu bani israel ni mai bagi 60 dinar janji hang berzina dengan aku dia duk fikir tak lepas dia kata okey bila benda tu nak jadi, dia takut dekat Tuhan ni. Dia ketak ni. Dia menangis ni. Dia ni tanya awak pasal apa? Aku paksa enggak? Tak. Dia kata tak paksa. Cuma aku tak nak buat. Aku tak pernah teringat nak buat benda ni. Tapi aku dalam keperluan. Dia kata. Itu sebab aku aku sanggup. Al-Kiflu ni tuan-tuan. Yang kata tadi lah yang tawarak tadi ni. Yang dia tak ada pantang larang apa semua ni. Tiba-tiba insiden kecil ni, benda ni ni. So, jadi satu satu kacau dalam jiwa dia. Faqala kata al-kiflu, "Tafa'alina anti hadha wa ma fa'anti?" Dia kata hang nak buat ni benda sedangkan hang tak pernah buat, tak pernah teringat nak buat." Dia tanya. Kalau macam tu, dia kata "Izhabi, fahiya lak." Letampih. Tak dia tanya, Hampir, ya? tanya dia. Hampir duit 60 dinar tu ambil hang. Ni Sheikh Samsing Kampung Dusun ni. Dan <tuan>, tiba-tiba benda ni, benda ni tiba-tiba boleh boleh masuk dalam hati dia. Tiba-tiba dia boleh kata lagu tu. Dia kata, hang, Ya Allah, dia kata, ni, hampir, dia kata, duit tu, ambilkan, dia kata, fahiyalat, ambilkan. Waqal, tidak cukup dengan itu. Al-Kiflu, samsing kampung dusun ni, dia kata apa? La wallah, dia kata. Lepas dah tak jadi zina ni, dia kata, la wallah, Demi Allah tidak. La a'asillaha ba'daha abada. Lepas pada ni, lepas pada kejadian ni, aku tidak akan buat maksiat kepada Allah sampai bila-bila. Dia kata. Faham tuan Allah nak bagi kebaikan dekat dia. Faham tuan Sebab so kita tak boleh hina orang. Itu kita tak boleh hina orang. Kita tak tahu orang yang kita duk hina tu, takkan ending dia jauh lebih baik daripada kita. Tak tahu is a matter of time dia tak tahu bila masa Tuhan nak bagi dekat dia anugerah besar ni Allah bagi kat dia tiba-tiba dia jadi lebih baik daripada kita di hujung hidup dia kita tak tahu macam mana jangan hina orang Al-Kiflu ni dia benda tu tiba-tiba kacau jiwa dia dia kata apa la wallah demi Allah dia kata la a'zillaha ba'daha abada lepas badan ni tidak akan aku buat lagi maksiat sampai bila-bila Hadis kata apa? Samata min lailatih. Malam tu dia tidur dia mati. Allah. Malam tu dia tidur, dia mati dalam tidur dia. Fa asbaha maktuban ala babih. Pagi esok dia bangkit tertulis di pintu dia innallaha qad ghafara lil kifli. Allah ampunkan dosa al-kiflu ini. Udah. Hadis itu Imam At-Tirmizi kata apa? Hadis Hasan. Tengok banyak-banyak riwayat Imam Ahmad Syakir, Imam Hadis. Imam Ahmad Syakir dia kata isnad hadis itu sahih. Dia kata. Cuma Al-Albani dengan Syuaib Arna dia kata itu hadis dhaif. Dia kata. Tapi At-Tirmizi kata Hasan, Ahmad Syakir kata isnadnya sahih, Al-Munziri kata isnadnya sahih ataupun mendekati Hasan dia kata ini semua habis. Boleh kita baca dan boleh kita ambil pengajaran. Muslimin dan muslimah ini rahmati Allah sekalian. Nampak tak? Dia nak beritahu hadis tu. Karan tak karan tuan-tuan hadis tu? Karan tuan-tuan. Tidak heran Nabi ulang berapa kali? Ibnu Umar kata bukan sekali. Maratain bukan dua kali. Bukan sama marat, bukan tujuh kali. Bal aksar min zalik. Bahkan lebih daripada tujuh kali. Nabi dua ulang hadis ni aku dengar, aku saja dengar lebih pada tujuh kali. Pasal apa Nabi repeat tuan-tuan? Pasal karan hadis ni. Karan. Muslimin dan muslimah ini dirahmati Allah SWT. Pengulangan itu bagus tak bagus? Bagus. Dan itu kaedah nabawi. Kaedah yang Nabi SAW guna. Baik. Sahabat tanya Nabi pun biasa repeat. Dalam sebuah hadis riwayat daripada Abi Sa'id radhiyallahu anhu. ذكرت ان اعرابيا اتى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال اني في غائط مضبه وانه عام طعام اهلي قال فلم يجبه فقلنا عاوده فعاوده فلم يجبه ثلاثا ثم ناداه رسول الله صلى الله عليه وسلم في الثالثه فقال يا اعرابي ان الله لعن او غضب على سبط من بني اسرائيل فمسخهم دواب يدبون في الارض فلا ادري لعل هذا منها فلست اكلها ولا انهى عنها atau kama qal hadis sahih riwayat Imam Muslim. Dan ini cerita sahabat ulang. Apa dia? Kata Abu Sa'id Al-Khudri. Satu badui, satu Arab badui sudah mai jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata badui ini, dia kata ini fi ghaid madabbah. Aku dia kata asal daripada satu negeri yang negeri itu banyak bab. Bab ni apa tuan? Bewak. Bewak pada pasir. Badui ini dia mai jumpa Nabi. Dia kata ya Rasulullah, saya ni mai daripada satu tempat, di tempat tu banyak bab, banyak bewak dia kata. Wa innahu ammatu ta'ami ahli dan dia kata bewak ni memang kami penduduk tempat kami ni, penduduk negeri kami ni tengok bewak mau buat elok. Faham tak? Maksud dia apa? Oh ini hidangan istimewa. Tengok bewak ni ya, mabuk dia. Kan? Sedap bewak ni pada depa. Tu lah dia kata nak tanya lah boleh tak boleh makan. Dia kata bewak ni. Tu dia dah jadi hidangan isi mewah pun punya lama. Baru mai tanya Nabi nak tanya ni macam mana ni. Bewak ni boleh makan kata dia makan. Betul-betul boleh makan tak boleh makan. Nak mai tanya Nabi. Qal kata Abu Sa'id Al-Khudri falam yujibhu. Nabi sengak tak jawab. Dia tak sangka ramai tanya ni Makanan penduduk negeri dia kata. Bewak, bewak ambil takut kat dia. Main-main. <laughs> lah ni. Lah ni menata menatang Dulu kita kata ganas Lai takut sebab manusia lagi ganas daripada dia. Boya-boya bukan senang nak timbul di sungai lah ni tuan <laughs> Takut boya ni nak timbul. Dulu kalau boya timbul orang lari. Lah ni boya timbul. Boya lari. Depan tinggalkan boya ni sampai dapat. Dia tengok boya dia nampak duit. Oh dahsyat orang lah ni. Syekh ni, Syekh Badui ni, dia tanya Nabi, dia kata ni macam mana cerita ni dengan bewak ni? Falam yujibhu. Nabi tak jawab. Faqul na'awidhu fa'awadahu. Sahabat-sahabat Nabi yang lain ni, termasuk Abu Sa'id Al-Khudri semua ada ada, tengok dia duk tanya Nabi, tengok Nabi tak respon, dia kata dekat Badui ni, dia kata awidhu. Hantanya lagi. Hantanya lagi pun oh, dia tak dengar ke apa kan. Tanya apa -apa? <tongan> oh, dia buat tak. Dia pun duduk teringin juga ke apa. Tak tahu lagi. Kan? Jadi nak tahu apa hukum. Apa hukum. Fa'awadahu. <tongan> ini hadis sahih tuan-tuan. Hadis riwayat Imam Muslim. Kan? <tongan> Fa'awadahu. <tongan> Badui ni pun dia repeat lagi sekali. Dia kata, Ya Rasulullah. Tempat kami ni bewak banyak. Dia kata, bewak dak ni. Bewak padang pasir ni. Dan kami memang yang ni okey lah kita kenuri pun dia makan hari-hari pun dia lah dan tanya betul-betul boleh tak boleh makan bewak ni dia ulang falam yujibhu nabi tak jawab. kata hadis ni apa salasan tiga kali dia tanya nabi tak respon itu hadisnya bila dah lepas pada tiga kali summa nadahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi salisah Habis dia tanya kali ketiga tu dia pun ingat Nabi memang tak mau jawab ke apa ke. Dia pun nampak macam nak piah tak mau lah. Dulu. Memang Nabi tak mau jawab. Purposely tak mau jawab kot. Nabi panggil dia. Eh, Nabi kata Syekh, Syekh Bob, main tak? <laughs> nak makan sangat Bob hang ni. Nabi kata main ni tak? Fakal, Nabi kata ya Arabi. Nabi kata wahai badui. Inna Allah la'ana au ghadiba ala sabtin min bani Israel. Aku nak abak hang ada sekumpulan daripada Bani Israel Yahudi dulu ni Allah murka dekat mereka dan Allah laknat mereka dia kata Nabi kata dekat Badui ni ni aku nak ada sekumpulan daripada Bani Israel ni mereka ni sudah buat leceh Allah marah dekat mereka Allah laknat mereka فَمَّا dawab دَوَابَّهُ يَدِبُّونَ fil الْأَرْضِي marah Allah kepada sekumpulan ini sehingga Allah ubah rupa mereka bagi jadi menatang kita baca ada tuan-tuan dalam tafsir baca memang betul Bani Israel pernah dihukum oleh Allah Allah ubah rupa mereka ada yang jadi khanazir jadi babi ada yang jadi kera dalam Quran cerita dalam hadis lagi ada banyak cerita Nabi kata ada sekumpulan Bani Israel dulu depa buat leceh Allah marah kat depa Allah laknat depa sehingga Allah ubah rupa mereka, daripada manusia jadi binatang Nabi kata kat badu ini Fala adri la'alla hadha minha Nabi kata aku tak tahu adakah bab bewa ni sebahagian daripada makhluk yang Allah ubah Yahudi bagi jadi aku tak sure Nabi kata tapi Allah ada ubah bagi jadi rupa binatang Aku tak tahu. Kerana aku tak tahu falastu aquluha, maka aku tak makan benda ni. Nabi kata, kerana aku tak tahu tahka ni dulu Allah ubah Bani Israel bagi jadi macam ni, aku tak tahu. Kerana aku tak sure aku tak tahu Allah ubah bagi jadi apa, maka aku tak makan Datang ni. Dhot ni, bewak ni aku tak makan. Wala anha anha. Tapi aku tak larang. Kalau dah hang mau amboy makanlah. Aku tak makan. Nabi kata. Selepas tiga kali dia repeat soalan, Nabi jawab macam tu. Dan hadis itu hadis sahih riwayat Imam Muslim. Muslimin dan Muslimah yang dirahmati Allah sekalian. Dalam sebuah hadis lain riwayat Ibnu Abdul Rahman bin Abi Bakrah. Kata dia dia kata kepada bapa dia kepada Abi Bakrah, Abdul Rahman tanya bapa dia Abu Bakrah. Dia kata ya abati wahai ayah dia kata. إني أسمعك تدعو كل غداة. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. تعيدها ثلاثا حين تصبح وثلاثا حين تمسي. فقال: إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعو بهن. fa ana uhibbu an astanna bi sunnatih atau kama qal hadis dengan isnad yang hasan riwayat Abu Daud okey yang ni pula dia nak cerita kata nabi doa repeat tiga kali okey Abdul Rahman tanya bapa dia Abi Bakrah dia kata ya abati ayah dia kata nak tanya inni asma'uka tad'u kullu ghadah dia kata saya duk dengar bapa bapa dia Abu Bakrah Abu Bakrah dia nama betulnya apa tuan? tuan Abu Bakrah tu kunyah gelap Nama betulnya dia Nufai' bin Al-Harith Nama betulnya dia Dia wafat tahun 52 52 Hijrah Okey Anak dia tanya dia Anak dia kata ayah Ini asma'uka tad'u kulla ghadah Dia kata ayah Dia kata saya nak tanya ayah satu Saya duduk dengan ayah Tiap-tiap pagi ayah duduk baca doa ni Doa apa Allahumma afini fi badani Allahumma aafini fi sam'i Allahumma aafini fi basari Anak dia kata, ayah saya, saya dengar ayah tiap-tiap pagi yang tidur baca doa ni Ya Allah, Ya Tuhanku Bagilah kepada aku sehat pada badan aku Ya Allah, bagilah kepada aku sehat pada pendengaran aku Ya Allah, bagilah kepada aku sehat pada penglihatan aku Ayah selalu duduk baca doa ni dan ayah dia ulang tiga-tiga kali. Tiap-tiap kali baca, ayah ulang tiga kali. Allahumma afini fi badani. Allahumma afini fi sam'i. Allahumma afini fi basari. Ulang lagi. Allahumma afini fi badani. Allahumma afini fi sam'i. Allahumma afini fi basari. Ulang. Saya do dengar ayah. Apa cerita ayah? Dan ayah duk baca ni pula tu'iduha thalasan ayah ulang tiga kali dia hina tusbih wa thalasan hina tumsi pagi ayah hanti ulang tiga kali petang ayah hanti baca doa ni ulang tiga kali apa cerita ni ayah qal kata Abu Bakrah dia kata inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yad'u bihin Abu Bakrah bapa dia kata apa aku duk buat ni pasal aku dengar nabi duk buat benda ni dia kata Nabi pagi nanti baca doa ni 3 kali ulang Petang Nabi nanti baca doa ni 3 kali ulang Nabi minta supaya tubuh badan dia sehat Minta supaya pendengaran dia jadi sehat Mata dia, penglihatan dia jadi sehat Nabi duk minta pagi 3 kali Petang 3 kali Fa ana uhibbu an astanna bi sunnatih Abu Bakrah kata apa? Aku suka Buat Apa yang menjadi sunnah Nabi Sallallahu alaihi wasallam sure dah kalau hak Nabi buat kita buat betul hak Nabi tak buat kita buat belum tentu betul belum tentu tapi kalau hak Nabi buat kita buat sure betul maka oleh kerana aku dengar Nabi buat benda ni aku buat benda ni muslimin dan muslimah yang dirahmati Allah SWT pengulangan yang ada di dalam Al-Quran di dalam hadis Nabi SAW ni cukup punya banyak dah dapat dah video apa Tadi saya hantar dalam grup kuliah kita video khatat penulis mushaf al-Quran. Very good video. Ramai orang pakai doa hantar ke saya video tu start bila kemarin dulu. Pakai doa hantar. Dia video tu dia cerita tentang sat, satu orang di interview. Mula-mula dia interview orang ramai secara random. Dia jumpa orang tu, jumpa orang ni, jumpa orang tu. Semua dia tanya. Arafta Osman Taha Dia kata hang kenal Osman Taha ni siapa? Osman Taha Ada jawab kata Muhandis Dia kata mungkin dia ni engineer agak apa ke? Ada jawab kata Asyair Mungkin Osman Taha ni seorang penyair Dan Sekali tu dia pergi tanya dalam telefon Satu perempuan sudah jawab dia kata araf ta min Osman Taha dia kata hang tahu dak Osman Taha min siapa dia Osman Taha tahu dak oh, perempuan ni tahu perempuan ni dalam telefon tu dia jawab dia kata haza khattat lil mushaf dia kata Osman Taha ini dia khattat khat khat ada jadi ayo honda khat ni khat ni penulis khat tu Arab panggil khattat khattat daripada perkataan khat penulis dia dia panggil khattat. Okey. Perempuan ni jawab dalam telefon ni, oh dia kata hadza khattat lil mushaf. Ah dia ni Osman Taha ni dia kata aku tak silap aku, dia ni penulis khat bagi Quran. Hak kita duk baca tu. Ya. Quran mana tuan-tuan? Quran hak kita pergi Mekah, pergi Madinah, di Masjidil Haram, Masjid Nabawi ada Quran kali hijau tu. Dah lah biji ni. Kali hijau kecil tu. Itu Quran cetakan Madinah Al-Munawarah. Okay. Kita tengok tu, kita duk ingat kot dia komputer punya font. No, Osman Taha ni tulis tangan. Allahu Akbar. Saya tu baru tahu bila dapat video ni, tengok-tengok-tengok, Masya Allah selama-lama ni kita duk ingat kot font komputer. Punya cantik. Rupanya, Asai As ni tulis tangan daripada dia ni. Yang kata Osman Taha ni. Penulis dia ni Syekh Osman Taha. Tentu kalau ada Quran tu, Quran hak cetakkan Madinah hijau tu, tentu buka bahagian bercetak lah sekali sebelum kulit. Bahagian cetak lah sekali, dia ada tulis dalam lengkungan bulat bunga dia tu, dia ada tulis tu, dia kata apa? Bi'aunillahi wa taufiqih. Dia kata dengan bantuan Allah dan juga taufiq daripada Allah, dia kata, Tama tab'u hadhal mus'af al-sharif fi mujamma' al-malik fahad. Dia tulis itu dia kata maka sempurnalah dia kata cetakkan mushaf yang mulia ini dipercetakkan Al-Malik Fahad bila dia kata dicetak ni dia kata tahun 1426 alf wa arba'a mi'ah wa wa isy'run dia kata tahun 1426 hijrah hak tu tu hak cetakkan kita duk baca tu dicetak pada tahun 1426 Cita tu hasil daripada waqad katabahul khattat Osman Taha dia tulis last ni kita tak nak baca sampai ke situ kita baca Quran sampai habis habis sangat baca doa khatam Quran saja hak last tu kita tak baca dia tengok video ni dan dan kita ambil Quran buka buka, buka sungguh rupanya ada tulis nama dia di situ Masya Allah tuan-tuan punya besar pahala tuan-tuan ni hari ni umur dia 85 tahun dia mengabdikan diri dia tulis Quran aja Empat puluh tahun dia duduk tulis Quran saja. Dan dia tulis waqad katabahu dan Quran ini ditulis oleh Al-Khattad, oleh penulis khat yang bernama Asman Taha. Ada tulis nama dia di situ. Saya tengok video tu, Masya Allah, impress bila kita tengok. Umur sudah 85 tahun, dia kata dia sudah tulis 12 versi tulisan tangan Al-Quran ni. 12 versi dah. 12 versi dah dia buat. Kawan yang interview ni, Syekh hadapi interview tanya ni, dia kata apa? Dia kata, hampa ni, siapa-siapa kalau ada rezeki, dapat peluang satu hari berjumpa dengan Syekh Na Osman Taha ni, kalau hampa jumpa dia, hampa jangan lepas. Hampa pegang tangan dia, cum tangan dia. Itu tangan sudah tulis Quran 40 tahun. Kawan interview ni kata, hampa kalau jumpa dia, jangan lepas peluang ni. Hampa pegang tangan dia, cum tangan dia. Dia kata, dalam interview yang kedua. Tadi dia interview orang ramai. Lepas tu dia pergi interview pula Osman Taha ni. Dia pergi interview. Dia kata, Syekh tak penat ke duk tulis Quran ni? Berapa tahun dah duk tulis? Dia kata, 40 tahun dah. dah duk tulis Quran. Tulis Quran ni. Dia kata. dia, kata, aku tak kisah. Penat. Dia kata, aku seronok. Dia lah. aku tulis Quran ni seronok. Dia kerja dia masuk pejabat, duduk, semua khat, madu ada tu, tu. Itu saja dia duk buat. Dia kata, 40 tahun dah. Dia kata, aku tak kisah aku penat. Dia kata, Kadang-kadang dia dah dia nak umur 85, tuan-tuan tengok, tengok video saya hantar tadi tu, tuan-tuan tengok dia macam mana. Nah, muka bersih. Orang oh, Madinah, tuan-tuan. Dia nak duduk tulis ni. Dia kata kadang-kadang dia cakap pun seorang orang tua umur 85. Dia kata kadang-kadang aku tulis ni sampai pen tu kalam hak dok guna tulis sampai jatuh dia lantai, penat letih tulis jatuh dia lantai kata. Masya-Allah kawan yang interview ni kata. Tapi aku tak kisah dia kata. Aku seronok. Aku tak peduli dunia ni. Dia kata. Aku tak peduli. Orang ni tak ada dosa tuan-tuan. Dia kerja tulis Quran saja. Dia kata aku tak peduli dengan dunia ni. Aku hari-hari dia kata bangkit tidur ingat nak tulis Quran. Sampailah aku letih tak larat aku tidur. Aku bangkit tidur aku ingat nak tulis Quran. Aku tak peduli. Aku tak tahu apa jadi. Cuma ha, ni. Syekh Osman Taha ni dia kata apa? Cuma aku nak abang. Tidak ada satu halai pun Al-Quran yang aku tulis ni tanpa berwuduk. Dua belah dah jilid Quran, satu jilid tiga puluh juzuk, tiga puluh juzuk ni, dia dah buat dalam dua belah version Quran ni, yang dia tulis tangan ni, tidak ada satu helai pun yang dia tulis, dia tak ada wuduk. Allah. Tonton tengok muka dia dalam video tu, tengok muka dia Allah. Tonton, ahli syurga insyaAllah dia ni. Dia kata apa? Aku tak pernah satu lay pun aku tulis dan kata aku tidak berwuduk. Kalau tanya ni hak, hak kami duk baca lah ni hak kulit hijau ni. Berapa tahun ambil untuk nak tulis satu tu? Tiga tahun. Satu tu, satu version tu, hak kita duk baca hak kulit hijau tu. Tiga tahun dia ambil untuk tulis daripada mula ni. Daripada fatihah ni. Sampai kul a'udzu bi nas ni. Tiga tahun dia ambil komplit. Hmm. Lagi satu. Haa, ah, tuan-tuan kena tengok video tu. Saya cerita ni dia tak sampai. Untuk kena tengok video tu. Dia kata apa? Bila dia cakap dengan suara dia tu Allahu akbar tuan-tuan. Dia kata bila aku tulis mai tang ayat tentang syurga, aku rasa tenang. Bila mai tang ayat syurga ni, aku rasa tenang. Dah aku aku harap kalau boleh tak habis ayat tu. Nak tulis lagi. Ayat pasal syurga ni nak tulis. Aku tak mau ayat tu habis. Dia cerita ni tuan-tuan. Dan dia kata bila aku tulis ayat pasal neraka, aku ketak. Dia kata. Bila aku tulis ayat pasal neraka ni, aku ketak. Dan aku berpeluh. Dia kata. Jadi tuan-tuan. Dan ukuran kata apa orang beriman ni di antara tanda dia apa dia? Iza tuliat alaihim ayatuh zadathum imana. Orang beriman ni, kalau dia dengar ayat Quran dibacakan, Zadathum imana. Iman dia naik. Iman dia tambah. Kita duk baca tu, kita tak dapat rasa. Feel tu, kita tak dapat rasa. Dia ni ni, dia cerita tuan-tuan. Allahu Akbar. Dia kata bila dia tulis maitang syurga ni, dia rasa tenteram jiwa dia. Dan dia kalau boleh tak mau habis. Biar dia sentiasa tulis ayat pasir syurga saja. Dia rasa tenteram. Dia tak mau ayat tu berakhir. Bila maitang neraka, dia ketak dia kata dia nak tulis. Sampai dia berpeluh kawan yang interview dia kata kat dia, ah, nak pesan apa? Syekh, Syekh nak pesan apa ni? Video ini mungkin, kau ni kata, mungkin akan di akan ditonton oleh million-million orang. Apa Syekh nak pesan kepada orang yang tengok video ni nanti? Dia kata apa? Kata Syekh Osman Taha ni dia kata, doakan dia supaya dia sihat, supaya dia boleh terus menulis. Allahu Akbar. Dia tak nak cari apa tuan, -tuan. Dia cari keredaan Allah. Dia kata minta doa bagi saya sihat supaya saya boleh tulis tulis Quran ni. Lepas tu dia tulis doa kau hak tanya dia tu pula dia doa semoga hang Allah lindungi agama hang dia kata. Dia minta. Agama ni Allahu akbar. Dia boleh ada kita, dia boleh hilang daripada kita. Dia kata aku doa supaya hang Allah pelihara agama hang. Doa dah hang tapi ke mana? kehormatan diri hang dunia akhirat dia kata Allah lindungi hang Allah lindungi anak-anak hang Allah lindungi isteri hang Allah jaga keselamatan isteri subhanallah dia kata tuan, tuan video tu kena tengok baru kita nampak macam mana ada di dalam dunia ni orang-orang yang macam-macam tu muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian dia tak habis ayat kita baca ni kalau macam ni gatah be tapi kita kena tahu benda-benda kita duk belajar duk baca Quran duk baca tafsir Quran ni kita kena pi sampai ke situ nah habaq nak ada orang duk dalam Quran ni sampai macam tu Allah bagi dekat dia kita ni tak main duduk main duk besila main duk dengar main duk tengok jam bila nak habis gitu <laughs> muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian tu dia baik kita sama balik ayat surah al-isra kita ni Allah Subhanahu Wa Ta'ala kata apa? Kami ulang-ulangi benda ni di dalam Al-Quran, sama ada misal, sama ada wa'id, ayat-ayat ancaman ataupun wa'ad, ayat-ayat janji syurga dan sebagainya supaya menerima pengajaran mereka itu. Wa ma yaziduhum illa nufurah dan tiada menambah akan mereka itu. Mereka makin jauh daripada jalan agama yang sebenar. Nauzubillah. Ada orang macam tu. Lagi Quran dok masuk telinga dia, dia tak pakai lagi dia nak lari jauh daripada Quran. Nauzubillah. Kita tak mahu jadi orang macam tu. Kita nak Quran ni masuk dalam diri kita, kita jadi ahli Quran. Kita nak macam tu. Baik. Kemudian firman Allah, "Qul law kana ma'ahu alihatun kama yaqulun idzan labata'aw ila dhil arsy sabila." Wallah alam kita tangguh. Bulan akan datang insyaAllah. allah Pas ni kita akan tengok cerita tentang kalau hari ni kita dah gazet dah bulan lepas kalau lah dunia ni ada lebih pada satu Tuhan apa akan jadi kita dah cerita dah bulan lepas kan kalau bos kita ada dua di pejabat pun problem sekolah ada dua orang pengetua ay kacau daerah ada dua orang DO ay kacau immigration ada dua orang pengarah ay kacau tak boleh dia kena ada seorang saja final say mesti main daripada satu ketua tidak boleh ada dua ketua. Demikianlah dunia ni dia ada satu Tuhan. Tidak boleh ada dua apatah lagi ramai Tuhan. Yang tu nanti mai uh, dalam ayat yang akan datang. Kemudian dia akan mai cerita tusabbihu lahu samawati sab'u wal ardu wa man fihinna. Yang ni menarik tuan saya ingat boleh baca. Hak ni malam ni tak boleh. Osman Taha punya pasal. Dia tak boleh nak masuk tuan lah, ni. Cerita apa? Cerita pasal tasbih. Tasbih. Manusia bertasbih, itu sepakat ulama. Manusia yang beriman kepada Allah, dia akan bertasbih. Macam mana tasbih manusia? Subhanallah. Semua ulama sepakat. Manusia, makhluk Allah yang nama manusia, dia bertasbih. Subhanallah. Perbincangan ulama adalah pada selain daripada manusia. Menatang. Bertasbih kadang. Kalau dia bertasbih macam mana? Satu pokok-pokok, gunung, ganang, batu, bata, pasir Mereka ni bertasbih dah kepada Allah. Ha. Ini per, ada perbincangan di kalangan ulama. Dan perbincangan ni dia lajak api sampai apa tuan-tuan? Tuan-tuan pernah dengar hadis Nabi SAW lalu kawasan kubung. Lepas itu Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, ni dua kubuk ni, Nabi kata dua-dua tengah kena azab. Tuan-tuan dengar hadis ni? Dengar tak tahu berapa kali dah. Dua-dua ni, ahli kubur ni kena azab. Nabi kata. Dan mereka ni tidak kena azab kerana dosa besar. Pada sangkaan mereka. Mereka duduk sangka, mereka orang yang menjaga, tak buat dosa besar. Tapi, isunya ialah dua-dua ni kena azab lah ni. Nabi kata apa? Dua ni kena azab pasal satu, pasal namimah. Namimah ni maksud dia apa? Berjalan sana sini, duduk spread fitnah. Dulu. Hari ni tak berjalan. Tapi fitnah jalan. Orang dulu, dia kena move around. Dia kena move around. Pergi sana cerita, ni hantar dah ni. Pergi sana cerita, ni hantar dah ni. Pergi sana cerita, hantar dah ni. Lah dah, duduk di bangku tu aja, Duduk jalan, fitnah jalan. Tembak dekat individu, individu tembak kepada grup, grup tu oh dia. Fitnah ni duduk jalan, ini dia panggil apa? Namimah. Apa yang dia sebarkan tu menyebabkan berlaku berlaku permusuhan di dalam masyarakat. Nih. Okey. Kawan yang duduk dalam dalam kubur ni, Nabi kata ada dua kesalahan ni, dua-dua kubur ni tengah duk kena godam di dalam. Apa kesalahan depa? Kesalahan depa depa duk duk rasa macam depa jaga tak buat dosa besar. Tetapi depa sedang diazab lah ni, Nabi kata. Sebab apa? Satu sebab namimah, sebab duk duk forward benda-benda tak betul. Eh. Satu. Kena azab dalam kubur. Yang kedua, sebab kencing. Bukan kencing pilihan raya. Sebab kencing. Yang tu pun dia panggil kencing juga lah ni. Nah, yang ni kencing betul ya. Pasal apa? Apa hal dengan kencing ni? Apa hal dengan kencing ni? Dia ni, kencing, dia ada dua perbahasan. Satu, dia kata kencing di tempat terbuka. La yastatiru. Tidak ada sutra. Dia pergi kencing tempat orang semua boleh tengok. Bagus dia pergi tepi pantai. Kain plekat tu sokok kepala, bawah bagi. Kan? Orang tak kenal siapa? Tengok. Eh, kain plekat ni bahasanya dia kena tengok marib malam ni. Dua agak ya. Kan? Macam ni satu kata, kesalahan dia pasal Kunci di tempat terbuka. Ataupun dalam contemporary punya contoh. Contoh contemporary. RNR. Dia ada pancong banyak, dia pergi cari mangkuk tu. Dia berdiri, zoom, tarik izin buat tak tahu ya betul kelepiak kelepiak begitu gitu ya kelepiak tu pengotok sungguh itu dia kata kencing di tempat terbuka open open area semua orang masuk tu ya Allah ustaz tu, ya. ustaz Allah Allahu akbar masuklah pancung tu tutup pintu apa semua elok okey itu menyebabkan kena seksa kubur satu lagi tafsiran dia kata apa Bukan masalah kencing di tempat terbuka dah. Dia kencing tapi dia tak habiskan kencing dia. Dia panggil istibrak. Nanti insyaAllah bulan depan panjang umur ada masa kita baca detail dia. Istibrak. Istibrak bari ini maksudnya bebas. Istibrak maksudnya dia tus atau tus. Bila kencing tu bagi tus. Tak ada lagi ayat kencing duk mai. <tuh> buat ah tu buat tu. Buat buat kali. Atau istibrak lah tu bila habis habis <coughs> ada <coughs> ada nak buh pulstok. bila tak buat macam tu itu contoh istibrak dia ada banyak cara lah buat istibrak ni itu salah satu contoh bila tak buat macam tu benda tu dia tak habis kita dah jalan pergi dia dua tak habis lagi yang ni pengotok. bukan tegak pengotok. ya dia boleh menyebabkan kena seksa kubur um. lanjutan daripada tu kita akan masuk perbahasan dia apa dia macam mana pula dengan kes orang yang was-was dia ni dia bukan masalah kencing tak terus. Dia was-was. Allazi yuwaswisu fi sudurin Dia dah masuk ni dalam dada manusia bagi was-was. Dia dah kencing dia dah basuh elok dah apa dah semua. Dah mai sembahyang apa semua takbir Allah Akbar. Rakaat kedua duk mai lagi was-was. Rakaat kedua dah. Bis. Kelia ke tak tahu tadi pasal aku macam tak apa dah. Dia duk mai. Itu bukan masalah kencing tak habis. Itu masalah penyakit lain, penyakit was-was. Kita akan baca insyaAllah dalam perbahasan dia esok Nabi ajak macam mana kepada orang yang was-was ni. Dia ya ada dah. Menarik tuan-tuan tajuk ni. Kan nak sambung. ya. <Sihabung, Miles> <laughs> ni yang kata yang kata okey. Kemudian dia mai lanjutan tu cerita bila Nabi dah kata ni dua-dua ahli kubur ni duk kena seksa, Nabi minta mai satu jaridah. Jaridah ni apa tuan? Pelepah kurma. Nabi koyak dua, satu pelepah tu Nabi koyak dua, Nabi pergi pacak atas kubur ni satu, Nabi pacak atas kubur ni satu. Kemudian Nabi kata, Nabi kata mudah-mudahan Allah ringankan azab kepada dua orang ni selagi mana pelepah ini ratap masih basah. Itu hadis dia. Dia main perbincangan, dia main perbincangan. Jadi hari ini kalau ada kematian selepas selesai tanam Adakah kita ambil pokok kemboja, kita pacak tu, dia ni ringan, itu perbahasan penjelasan kepada perbahasan itu bulan depan. Kan? Adakah kita buat itu betul? Dia dia dapat keringanan atau apa cerita dia? Di sebalik daripada benda tu Dia ada cerita. Dia adalah hadis-hadis Nabi SAW. Lepas benda tu dia masuk cerita hidayah. Ha, ini kita kata tadi ni. Hidayah Allah ni. Siapa yang mudah dapat hidayah, siapa yang Allah tak bagi dekat dia hidayah. Kemudian, uh, dia main cerita tentang Nabi, sallallahu alaihi wasallam dia dia cerita dekat kita tentang orang yang di akhir zaman ni nanti kita baca sebagai mukadimah dan kuliah akan datang nabi kata yaqtiluna dunya biddin akhir zaman ni akan ada golongan yang orang hari ni kata penunggang agama penunggang agama dia gunakan agama ni untuk generate duit jadi kaya dia akan main tajuk ni okey dia guna agama ilmu agama yang ada kat dia ni dia dikaya ni orang yang macam mana nabi kata qulubuhum qulubu ziat depan ni hang nampak dia warang. nampak macam saleh tetapi hati dia ganas lebih daripada serigala Oh, nauzubillah min zairi dia akan mai So ni insyaallah panjang umur Allah bagi masa kat kita kita tengok semua ni pesan daripada Allah dan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk kita bukan untuk orang lain untuk kita ambil buat pedoman kita tangguh dengan tasbih kafarah dan suratul as subhanakallah bismillahirrahmanirrahim wal as innal insana illa allazina amanu wa amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك رضينا بالله ربا وبالاسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا اللهم افتح علينا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين